سيدنا محمد. اللهم صل على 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 سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسير الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. يا Allah selawat dan salam ke atas cahaya dari segala cahaya, rahsia dari segala rahsia, penawar bagi segala makhluk, kunci bagi segala kemudahan.
Sebelum kita mulakan ilmu kita pada pagi yang berbahagia ini, marilah sama-sama kita membaca Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarraqa ma'suma. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'in fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام ملائكة المقربين في عافية يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Baik, pertama dan selamanya kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Pempunya dunia ini yang masih memberikan kita peluang untuk hidup satu hari lagi, diberikan kita nikmat kehidupan, diberikan kita nikmat dapat duduk di majlis ilmu pada pagi yang berbahagia ini, ya. Dalam rangka kita top up kita punya rohani kita, ya. Dan kamu sebagai pelajar-pelajar madrasah patutnya rasa bersyukur, sepatutnya rasa beruntung, ya. Di saat ada anak-anak yang sebaya dengan kamu ni, ya, cuti sekolah tah di mana mereka? Dengan yang kalau yang kaki gadgetnya dengan kaki gadget, tahu kaki gadget? Ya, main telefon, ya, dia main game, itu sahaja dia punya dunia. Ya, sehingga kan tidak ada langsung kepada dia, ya, untuk dia mau belajar. Kalau diberi peluang pun untuk belajar pun, anak-anak hari ini ramai yang tidak boleh, ramai yang tidak sanggup untuk berdepan dengan kesukaran menuntut ilmu, suasana menuntut ilmu. Sebab menuntut ilmu ni, ya, suasananya memang agak tidak selesa. Kalau kita di rumah, kita mau tidur ikut waktu kita, kita mau bangun ikut waktu kita, kita mau makan, kita mau buat apa sahaja di rumah ikut waktu kita. Tapi bila kita berada di madrasah, satu institusi yang sangat dijaga, lebih-lebih lagi, ya, di madrasah Ubudiyah ini, ya, kamu nampak macam mana ustaz jaga kamu, ya, macam mana ustaz begitu tekankan disiplin, ya. Bukan ustaz benci dengan kamu. Bila ustaz tekankan disiplin, bukan maknanya ustaz benci dengan pelajar, ya. Bila mana ustaz tekankan tentang peraturan, bukan maknanya ustaz ni marah dengan kamu. Tapi sebenarnya ini sebagai latihan, ya. Banyak pelajar madrasah seeloknya atau sepatutnya dia berbeza dengan pelajar-pelajar yang lain, dengan anak-anak yang lain, dengan kehidupannya, cara dia bercakap, cara dia berjalan, cara dia bertindak, cara dia bergaul sendiri. Anak-anak madrasah seharusnya ataupun semestinya anak-anak madrasah yang belajar madrasah ini semestinya mereka berbeza daripada orang yang lain, ya. Sebab apa? Sebab di sini kamu terdedah. Di sini hidup, ya. Tidak ada hidup di sini tanpa Al-Quran. Adakah yang datang ke madrasah dia datang untuk tidur? Ada. Atau dia datang ke madrasah dia datang untuk main? Ada. Atau dia datang ke madrasah sebab tidak cukup makan di rumah, dia datang ke madrasah? Ada. Tidak. Kamu datang ke madrasah dengan satu niat kamu. Apa niat kamu di sini? Ya, untuk belajar demi untuk meraih keredaan Allah. Ini keredaan Allah paling besar dalam hidup kita, ya.
Itu yang paling kita kejar. Kita beramal banyak mana sekalipun, kalau Allah tidak redha, susah kita. Faham tak maksud Ustaz? Kita belajar, beramal banyak, qiyamul lail tak pernah tinggal, tahajud tak pernah tinggal, duha tak pernah tinggal, ya, puasa sunat tak tinggal, solat 5 waktu lagi lah tak tinggal, baca Quran tak tinggal. Banyak amalannya berbanding dengan orang lain, tapi Allah tidak redha. Maksudnya Allah tidak redha macam mana? Bila dia banyak amalannya tapi adabnya kurang. Dia memperlekehkan orang yang tidak sama dengan dia. Ya, dia nampak orang yang tak belajar agama, terus dia perlekehkan. Teruknya kehidupannya. Teruk tu bilangnya tak boleh. Kita paling penting dalam hidup manusia ni, paling penting dalam hidup kita sebagai hamba Allah ini ialah redha Allah. Macam mana kita mendapat redha Allah itu, Nabil? Macam mana mendapat redha Allah? Redha Allah ada pada orang tua kita. Ma radallahu illa fi ridha'il walidain. Tidak ada redha Allah melainkan pada redha kedua orang tua. Sebab itu pentingnya kita menjalinkan hubungan yang baik kepada kedua orang tua kita. Ya. Kalau dapat peluang, ya, dapatlah peluang itu bersama dengan orang tua. Apa yang sepatutnya kita sebagai anak ni membuat? Lebih-lebih lagi kita yang Ustaz sebut sebagai pelajar madrasah. Pada kedua orang tua, adakah Ustaz mau tanya kamu ni, adakah kamu di sini setiap kali kamu solat, setiap kali kamu mengaji, setiap kali kamu duduk berdoa berzikir, adakah kamu doakan kedua orang tua kamu? Ada atau tidak? Ada. Apa yang didoakan kepada orang tua? Apa yang kamu doakan biasanya, Irfan? Iya. Ya? Macam kita, Allahumma gfirli, wahai Tuhanku, ampunkan dosaku, wali walidayya, dan juga dosa kedua orang tuaku, warhamhuma, dan kau kasihilah mereka, kama rabbayani, seperti mereka ini telah mengasihiku, ya, kama rabbayani saghira, sejak dari kecil. Ya, kita, Allah Ta'ala takdirkan lahir daripada rahim ibu kita yang mulia. Siapapun ibu kita, siapapun ibu kita tu, dia tidak tutup aurat ke, dia tidak solat ke, ibu kita ni macam mana sekalipun, tapi kita sebagai anak kena mengiktiraf ibu itu sebagai orang paling mulia dalam hidup kita. Kita tidak boleh sebut apa-apa pun keburukan ibu kita. Ibu terutamanya. Ya, sebab kita menumpang hidup, kita menumpang nyawa 9 bulan 10 hari. Betul kan Nurman? 9 bulan 10 hari di rahim ibu yang mulia. Adakah di dalam rahim ibu yang mulia itu, sepanjang kita di dalam rahimnya, dalam perut ibu itu 9 bulan 10 hari itu, adakah ibu itu membinasakan kita? Contoh, dia minum racun kah supaya kita mati? Ada atau tidak? Tidak ada. Malah dia jaga, ibu ni malah dia jaga kita sebaik-baiknya. Jadi jaganya kita. Makan tak boleh makan, dia mengidam mau makan macam mana sekalipun. Sebenarnya bukan dia, kita dalam perut. Ya? Makan dikata orang ni tak boleh, tak bagus untuk kesihatan bayi dalam perut. Mamak kita pun, ibu kita pun tak makan walaupun dia mau makan. Sebab itu disebut, ya, kasih sayangnya dari kecil. Itu ibu. Ayah kita pun begitu juga. Ya, siapapun ayah tu kedudukannya, sama ada ayah ini orang yang jahat, sama ada ayah ini orang yang dipandang orang sebagai orang yang lemah. Ayah kita ni dipandang oleh orang sebagai jahat, gangster. Ya, tapi bagi kita sebagai seorang anak, wajib bagi kita untuk memuliakan ayah itu walaupun siapa kedudukannya. Walaupun siapa ayah kita itu, walaupun dia seorang pendosa, walaupun ayah kita ini dikenali sebagai seorang yang jahat, peminum arak, pemain judi, apa-apa pun bagi masyarakat, tapi bagi kita sebagai anaknya, tanggungjawab kita. Wabil walidaini ihsana, dan kepada kedua orang tua kamu hendaklah kamu berlaku ihsan.
Apa maksudnya berlaku ihsan ini? Berlaku baik, mendoakan mereka. Nabil ada tak doakan orang tua? Ada doakan. Apa yang biasanya Nabil doakan kepada mak ayah? Doa panjang umur, sehat selalu. Alhamdulillah. Qais, apa yang biasa didoakan kepada orang tua? Buka tu. Alhamdulillah. Itu doa kita sebagai anak. Mustahil Allah tidak angkat doa kamu. Ustaz sebut. Ya? Mustahil Allah tidak angkat doa kamu, orang yang hari-hari berhadapan dengan Al-Quran. Hari-hari kamu tengok Al-Quran. Dalam satu hari berapa kali mengaji tengok Quran? Sebut dengan ustaz lepas subuh, lepas tu lepas duha, kelas jam 10, nanti petang lagi, maghrib lagi, isyak lagi. Berapa kali? 5 atau 6 kali. Dalam sehari 5 atau 6 kali kamu ini menghadap Al-Quran. Menghadap Al-Quran, kalamullah, kalam Allah, dengan adab tertib kita, ya, mustahil Allah tidak angkat doa kamu. Sebab tu beruntungnya bila belajar di madrasah, belajar di pusat-pusat pengajian begini, ya, ambil peluang. Lawan sifat malas itu, lawan mengantuk itu, lawan. Sebab kalau kamu ikutkan ustaz mengantuk, berapa ramai sahabat-sahabat kamu, kawan-kawan kamu yang pernah berada di sini, akhirnya tumbang. Akhirnya tumbang. Sebab apa? Sebab jiwa, mental tidak kuat. Ustaz lalui apa yang telah kamu buat ni hari ini, yang kamu hadapi jalan ni, ustaz sudah lalui. Ustaz lalui. Ya? Tinggal lagi kamu kena ingat. Bila kamu habis, selepas kamu habis belajar ini, ya, Norman, Irfan, ya, kamu ingat, satu hari kamu pula baton perjuangan ni, ustaz akan pas dengan kamu. Ustaz akan bagi dengan kamu. Sekarang ustaz bawa lari berkejar, bawa baton ni, ya, fahamlah baton bangga. Ustaz lari, ya, berperjuangan. Orang cakap macam-macam, macam mana sekalipun, kita tetap berlari. Satu hari nanti, ya, bila ustaz sudah tidak ada ataupun sudah tidak larat, perjuangan ni kamu akan teruskan. Dan ketika itu kamu akan berjumpa pula dengan satu lagi cabaran. Kalau ketika belajar, cabarannya apa? Malas. Ketika belajar, malas, ngantuk, penat, letih. Kan Lim? Kan? Ya, tulis. Ketika belajar ni cabarannya ngantuk, malas, mau hidup macam orang di luar sana, Norman. Ya, kawan main motor, kita mau ikut kawan main motor. Kawan lepak ujung minggu, kita lepak, mau ikut kawan lepak ujung minggu. Kita nampak kawan di Facebook, bestnya dorang lepak-lepak, makan-makan, bakar-bakar malam-malam, kita mau ikut. Tapi itulah cabarannya bila berada di madrasah. Benda tu kita buang jauh-jauh. Benda tu kita tidak dapat, maksudnya kita terpaksa tahan diri kita daripada untuk mengikut benda-benda yang begitu. Sebab bukan standard kita pelajar madrasah untuk layan perkara-perkara begini. Bukanlah maksudnya tidak boleh buat, tapi tidak sepatutnya pelajar madrasah itu hanya menghabiskan masa pergi situ. Di sini kamu letih, ustaz, ngantuk pukul 3 pagi bangun. Pukul 3 pagi bangun. Ya, ngantuk. Datang ke kelas, masuk ke kelas ngantuk, letih. Sudahlah letih, tak disuruh pula makan sebab puasa. Inilah dia punya tarbiyah. Sebab nanti satu hari bila baton perjuangan ni dipasing dengan kamu, diserahkan kepada kamu, apa cabaran yang kamu akan dapat pula? Bila kamu berlari dengan perjuangan, hidup dengan perjuangan, cabaran yang akan kamu dapat ialah kebencian manusia kepada kamu. Manusia akan benci dengan kamu, musuh kamu akan menjadi ramai. Ini perjuangan. Bikin apa kita susah-susah? Bikin apa kita susah-susah? Hidup tidak ada musuh. Kita tidak ada musuh. Macam biasa. Dan nampak kawan merokok, kita hidup dengan kawan-kawan yang merokok.
Kita nampak kawan yang jalan malam, yang berlepak, kita hidup dengan kawan-kawan begitu. Tiba-tiba bila kita memilih perjuangan, kita memilih hidup dalam beragama, Allah Ta'ala takdirkan kita hidup di situ, kita dapat pula kecaman. Kita akan dikecam, alah macam baiklah ustaznya, apalah ustaznya, bukan kami tidak tahu perangai. Ini biasa. Supaya kamu kuat. Supaya kamu kuat. Kalaulah baru dikecam sedikit, alah aku bukan tak tahu kau punya perangai di kampung. Aku bukan tak tahu, kau jangan tunjuk baiklah dengan aku. Aku tahu kau ni siapa, aku tahu kau punya perangai. Kita relax. Ketika itu bila ada orang cakap begitu depan kita, istighfar, senyum kepada dia. Tahan hati. Nah, kita ni darah anak muda ni, tuan-puan, darah anak muda ni pantang kalau disentuh. Hah? Kan? Pantang kita ni disentuh. Orang mempermainkan kita, tahan. Cuba tahan. Orang cakap, kau jangan tunjuk baguslah. Aku tahulah kau punya perangai macam mana. Diam. Tidak selamanya manusia berada di tempat yang lama itu tidak selama-lamanya. Satu hari bila Allah Ta'ala ketuk kita dengan hidayah. Hidayah ni satu benda yang cukup susah mau dapat. May yahdihillahu fala mudhillalah. Barang siapa yang Allah Ta'ala berikan dia hidayah, fala mudhillalah, dia tidak akan disesatkan. Wa may yudlilhu fala hadiyalah. Barang siapa yang Allah Ta'ala sesatkan, Allah Ta'ala tidak akan bagi lagi dia hidayah. Ni sifat hidayah itu. Kadang-kala hidayah ini waktu kita hidup, ya, ini pengalaman lah. Ustaz bercakap melalui pengalaman. Dia pernah berdepan dengan kawan-kawan, dengan orang begini, bab hidayah ini. Waktu hidup, mak ayah masih hidup, anak-anak tak sembahyang. Orang tua masih hidup, anak-anak tak sembahyang. Orang tua tak sembahyang, anak-anak lagi nak mau sembahyang. Susah. Ya. Kehidupan tu macam biasa, tak dapat dibezakan. Diorang ni Muslim kan? Non Muslim ini. Solat dan tak solat. Tapi nampak Islam. Kehidupan anak-anak porak-peranda, mau keluar kah, mau balik malam kah, orang tua tak peduli. Hidayah tu tidak ada. Bila Allah Ta'ala matikan salah seorang daripada orang tua, sama ada mati ayahnya, mati ibunya, ataupun mati kedua-duanya, ketika itu hidayah datang. Anak-anak tadi jadi baik. Anak-anak berubah, jaga solat. Ya? Ni, tengok mahalnya hidayah ini, harga hidayah ni. Kadang-kadang harga hidayah ini terpaksa dibayar dengan nyawa. Terpaksa dibayar dengan nyawa. Allah Ta'ala matikan satu orang dalam keluarga itu, ayahnya atau ibunya atau adik-beradiknya yang lain mati di situ. Akhirnya insaf satu keluarga, jaga solat. Tengok mahal hidayah. Tapi bila dapat hidayah, tolong jaga. Macam mana hidayah ni mau dijaga, Irfan? Hidayah ni mau dijaga macam mana? Hadir majlis ilmu. Kamu masuk ke sini ni, hadir. Walaupun Ustaz cakap tadi, cabaran belajar ini antaranya apa dia? Nabil, cabaran belajar apa dia? Cabaran ujian belajar. Malas, ngantuk. Nah, ini cabarannya. Sebab tu bila dapat hidayah, ambil, jaga. Kawan dengan orang-orang yang baik. Dulu kita jahat. Ya, Nabil, dulu kita jahat kan? Jahat, banyak cewek kita dulu. Dulu. Sebelum dapat hidayah. Ya, kuat main game. Kalau dilarang melawan. Bila Allah Ta'ala bagi hidayah, cari kawan yang sama-sama dengan kita. Nih, majlis ilmu. Duduk sama majlis ilmu. Jangan bila berada dalam majlis ilmu, dia merasa pula dia tidak selesa pula. Ini antara ujiannya pula bila berada di majlis ilmu. Ya. Dan ingat yang Ustaz sebutkan tadi, perjuangan. Bila kamu sudah dapat betan perjuangan, satu hari nanti kamu pasti akan lalui orang ramai menjadi benci dengan kamu. Itulah normal. Orang ramai akan jadi benci dengan kamu. Kamu akan dikecam, kamu akan difitnah. Ini sunnah. Sunnah dalam berjuang, ini biasa. Orang akan tuduh kamu macam-macam. Hari ini kamu merasa hidup susah. Bila satu hari nanti kamu hidup dalam perjuangan, ya, kamu hidup dalam perjuangan ni, bawa kalimah Allah, mengajak manusia jadi baik, meninggalkan keburukan itu, ya,
Bila kamu dapat semua ni, ya, cabaran, kecaman semua, kamu sebenarnya ketika itu berada dalam satu jalan yang benar. Jangan bila orang kecam, kamu stop. Ini kebanyakannya masalah daripada kita. Bila dikecam, dia stop. Segan. Dan ini proses untuk kita dalam perjuangan. Ini proses. Sebab tu untuk melalui proses yang hebat ini, latihannya juga hebat. Untuk kamu melalui cabarannya, akan dibenci orang, akan dikutuk orang, dikecam oleh orang. Ya, hebat tu cabarannya, hebat. Kadang tak terbawa kita. Tak terbawa, ya Allah, terlampau berat ni. Ya, terlampau hebat. Kadang ada sampai ke tahap orang nak bunuh kita. Ya. Nabi-nabi terdahulu, habis ramai yang nabi-nabi yang terdahulu dimusuhi. Nabi-nabi ada yang dibunuh dalam perjuangan. Nabi Zakaria mati dibunuh, digergaji kepalanya oleh orang Yahudi. Kepala baginda Nabi Zakaria itu digergaji oleh orang Yahudi. Sebab bencinya orang Yahudi. Nabi kita sendiri, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, nabi kita, tengok macam mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dikecam. Nak dibunuh Nabi. Kan? Tapi tengok, itu antara cabaran. Terlalu hebat. Dan latihannya kena hebat. Kalau cabaran begitu, latihan tidak hebat, kamu datang ke madrasah sekadar belajar. Belajar mengaji. Masuk solat 5 waktu, solat. Qiyamulan tak buat, tahajud tak buat, duhan tak buat, puasa tak buat. Ini tidak hebat. Latihan begini tidak hebat. Tapi bila ustaz suruh perintahkan kepada kamu untuk kamu bangun tahajud pukul 3 pagi, melawan ngantuk ketika orang lain sedap tidur. Ya, orang lain tidur di bawah selimut, bawah aircon, kipas, tidur. Kamu jam 3 pagi bangun. Kan hebat kamu tu. Hebat atau tidak, Qais? Hebat kan, Nabil? Dalam keadaan orang sedap tidur. Orang bangun kadang-kadang jam 6 pagi. Kalau anak-anak seperti kamu lah, yang tak sembahyang subuh tu, jam 6, jam 7 pagi. Kamu pukul 3 pagi sudah bangun. Kalau setakat itu ujiannya, latihannya, ya. Kalaulah hanya setakat bangun 3 pagi itu, ala apa sangatlah. Apa sangatlah ya, bangun 3 pagi itu Ustaz, apa sangatlah dengan kami. Kamu pasti satu hari nanti bila ujian itu datang, kamu akan kuat, kamu ingat balik. Ala setakat aku kena begini. Dulu masa aku belajar, malas aku nih, tapi 3 pagi itu aku boleh harum. Setakat orang cakap ini, apalah mas, sikit saja tu. Tapi bila latihannya, sembahyang tahajud, duha, baca Quran, apa semua, ini latihan. Kamu ambil nanti satu hari bila kamu sudah berada dalam perjuangan, di luar sana kamu berada dalam perjuangan, jadikan apa yang kamu dapat di madrasah ini, ya, sebagai kamu punya ilmu, peluru kamu. Ada masa bila kita dihina, ada masa bila dia diperkotak-katikkan dalam dakwah, ada masa ketikanya kita perlu bersuara. Bukan maksudnya bila orang hina kita, kita hina dia balik. Tidak. Bila orang hina kita dan kita balas dengan hinaan, apa beza kita dengan dia? Ya? Ustaz hina si Norman sebagai contoh. Ustaz hina si Norman. Norman tu begini. Ya? Norman pula membalas hinaan itu. Apa maksudnya? Apa beza kita dua kalau begitu? Tapi bila ada orang hina kau, Ustaz ni begini, ini, relax. Allah ada. Kekuatan kamu akan timbul, akan kamu perolehi kekuatan itu bila satu hari nanti kamu, ya, dalam perjuangan, kamu jumpa macam-macam halangan, apa semua. Apa yang kamu lakukan? Tahajud pukul 3 malam, duha pukul 8 pagi, puasa Isnin Khamis. Ini Allah Ta'ala simpan sebagai bekalan. Pegang cakap ustaz ini.
Allah Ta'ala simpan sebagai bekalan peluru kamu. Satu hari bila kamu berdepan dengan ujian yang amat dahsyat dalam perjuangan, Allah bagi peluru ini kepada kamu. Allah bagi peluru ini kepada kamu. Ketika itu Allah akan bagikan rasional untuk kita berfikir, sama ada kita perlu bertindak atau tidak. Kalau kita bertindak, apa implikasinya? Apa risikonya? Kalau kita diam, apa risikonya? Allah Ta'ala akan bagi. Tenang sahaja. Dan Allah Ta'ala tidak pernah membiarkan orang yang berjuang, hambanya yang berjuang di jalannya, Allah Ta'ala tidak pernah biarkan dia berseorangan. Tidak pernah dibiarkan berseorangan. Kalau manusia lain meninggalkan kita, orang lari meninggalkan kita, Allah, ustaz tu bukan betul pun, tak payah kamu kasih anaknya belajar di tak payah kamu kasih anak kamu belajar di madrasah. Walaupun seluruh dunia ini lari daripada kita, sebab kita bawa agama Allah ini, satu-satunya yang ada Allah. Pegang itu. Satu-satunya Allah yang ada dengan kita. Sebab tu waktu kita belajar ini, ingat, waktu kita dalam ngantuk, tiba-tiba dikejutkan, bangun pukul 3 pagi. Ataupun waktu cuti. Waktu cuti di rumah. Nah, di rumah susah mau bangun tahajud, betul kan Nabil? Kan? Lawan. Bila lawan, kamu ingat, yang aku bangun ni sebenarnya aku mau simpan peluru untuk masa depan. Simpan peluru. Waktu kita pelajar madrasah, kita kena bezakan penampilan kita dengan orang lain. Percakapan kita terutamanya. Mungkin sebelum ni kasar kamu bercakap, betul tak? Ustaz perhatikan saja. Ada yang masih dengan ustaz pun beraku-aku. Dengan ustaz ni masih beraku-aku. Aku punya tu ustaz. Mulai hari ini ustaz tak boleh dengar tu aku-aku. Guna perkataan apa Nabil? Saya. Ana boleh, saya boleh, tapi guna saya okey. Ya. Ni dengan aku punya tu ustaz. Sebab tu nak bawa agama Allah, satu-satunya yang kita fikirkan ataupun menjadi idola ini, yang menjadi kita punya pimpinan, yang menjadikan kita punya, tahu idola tu, tahu tak apa idola? Idola ni dia sebagai satu contoh. Tengok Nabi-Nabi, Rasulullah lah, kita tak payah jauh, tengok Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah suruh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bawa Islam ni ketika bila? Ketika orang Arab di tempat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, ketika mereka itu hidup dalam keadaan yang teruk, dalam kejahilan, dalam kegelapan. Allah Ta'ala lantik Nabi, Allah Ta'ala lantik Nabi Muhammad itu jadi Rasul untuk memperbetulkan manusia. Tengok keadaan masyarakat Arab yang keras, keadaan masyarakat Arab yang sangat bengis. Kamu belum pernah berdepan dengan orang Arab ni, dia kasar. Dalam keadaan masyarakat Arab yang kasar, dalam keadaan masyarakat Arab yang teruk ini, yang tidak ada pimpinan wahyu, tidak ada seorang pun yang boleh jadi tunjuk contoh pada mereka, Allah Ta'ala perintahkan baginda Nabi untuk bawa Islam ini. Apa yang Nabi dapat? Adakah Nabi dapat hadiah? Ada Nabi dapat hadiah? Ada Nabi dapat rumah besar banglo? Tak ada. Nabi dapat hinaan. Tapi tengok apa yang hadiah selepas Nabi sudah berjuang, selepas Nabi bermati-matian untuk bawa Islam itu, apa yang Allah Ta'ala bagi kepada Rasulullah? Penghormatan, kemuliaan seluruh manusia ini kepada Rasulullah. Ini yang Allah Ta'ala bagi. Allah Ta'ala tidak bagi ketika Nabi waktu masih hidup, ketika Nabi berjuang, Allah Ta'ala tidak bagi Nabi itu kesenangan. Allah Ta'ala balik-balik bagi Nabi ujian, bagi kesusahan. Ya? Sebab kesannya selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah itu, Rasulullah wafat di Madinah. Sehingga hari ini, tengok, sebut nama Allah bergandingan dengan nama Nabi. Penghormatan yang cukup besar. Sebab tu idola kita kepada Rasulullah. Rasulullah orang kutuk macam mana pun, tidak pandai membaca, tidak pandai menulis. Al-Quran itu Muhammad yang buat. Ya? Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ustaz sudah pernah cakap dengan kamu. Nabi ni
Kenapa Rasulullah SAW tidak pandai menulis? Nabi boleh membaca tapi tidak boleh menulis. Kenapa? Sebab nak tunjuk kepada orang-orang kafir, Al-Quran itu bukan Nabi yang tulis. Al-Quran bukan Nabi yang tulis. Kalaulah Nabi pandai menulis, mesti orang kafir akan cakap, tengok Al-Quran itu Muhammad yang tulis, bukan wahyu itu, Muhammad yang tulis sebab dia tulis. Tapi Allah Ta'ala takdirkan Rasulullah tidak pandai menulis, tapi hanya pandai membaca. Nampak tak di sini hikmah tu? Nampak hikmah di madrasah ini kita dapat daripada perjuangan baginda Nabi SAW. Bukan semua benda kita boleh buat. Bukan semua benda kita boleh buat. Ada di antara kamu yang cepat dia bila dia menghafal Al-Quran cepat. Irfan, bila menghafal Al-Quran, tengok, ya, dia tengok satu-satu, dia boleh hafal dalam masa yang dekat. Itu Allah Ta'ala bagi dia. Ada perkara yang lain Allah Ta'ala bagi Nurman, tidak bagi kepada Irfan. Ada yang Allah Ta'ala bagi kepada Nabil, tidak bagi kepada Qais. Allah bagi kepada Qais, tidak bagi kepada Nabil. Ada. Ni perjuangan Nabil. Sebab tu kena kuat. Kita belajar agama, ustaz cari guru-guru, ya, untuk ajar kamu. Untuk yang support ustaz dari belakang, bukan kaleng-kaleng punya ustaz. Faham tak maksud kaleng-kaleng tu apa? Bukan sembarangan ustaz jemput, ya, tak panggil kawan-kawan, tolong buat begini, bersama-sama mengajar. Satu hari nanti ditakdirkan oleh Allah, ada di kalangan kamu, di antara kamu ini yang dapat buat seperti yang ustaz buat ini. Ambillah ilmu yang kamu pelajari di madrasah ini untuk bawa dalam perjuangan kamu, ya. Itu yang pertama. Yang keduanya, dalam perjuangan ini sabar. Disebut fasabrun jamil. Apa itu fasabrun jamil? Fasabrun jamil, sesungguhnya sabar itu indah. Memang ketika kita diuji, sakit. Tapi disebut fasabrun jamil. Sabar itu indah. Indahnya bila kita dapat bertenang, ya, bila suatu hari Allah Ta'ala tunjukkan kebenaran itu, kita nampak, ya Allah, indahnya aku sabar. Coba bayangkan waktu kita diuji, kita tidak sabar, keluar mulut kita, keluar maki hamun dari mulut kita. Satu harinya Allah Ta'ala balikkan, tunjukkan kebenaran, kita benar. Tapi disebabkan kita pernah terlepas cakap, kita maki orang, kita kecam orang, kita pikir, kalaulah aku bersabar dulu, kalaulah bendanya aku bersabar. Sebab tu Nabi-Nabi tidak ada yang bertindak di luar daripada batasan. Rasulullah SAW dihina orang pemecah belah, orang gila. Apalagi ungkapan-ungkapan yang tidak pernah ditujukan kepada Nabi. Ahli sihir, macam-macam ditujukan kepada Nabi. Ada Nabi balas? Nabi senyum. Tidak, Nabi teruskan kerja. Macam kamulah. Kalau orang cakap, di mana kau belajar? Di madrasah. Tidak ada masa depan. Senyum. Senyum. Di mana kau belajar? Di madrasah. Tidak ada masa depan. Senyum. Allah ada. Masa depan kita Allah yang pegang, bukan manusia. Kalau manusia yang pegang masa depan kita, sebagai contoh, ustaz pegang masa depan si Norman atau si Irfan. Ustaz pegang masa depan kamu. Bila ustaz mati, masa depan kamu macam mana? Matilah kami. Kenapa? Ustaz Adam mati, masa depan kami dengan dia, matilah kami. Dah ada sudah masa depan. Sebab tu ada Allah pegang masa depan kita. Allah tidak mati, ya. Hayyun la yamut. Allah itu hidup tidak mati. Waktu masa depan Allah Ta'ala yang pegang. Kita hidup di dunia ni, jalankan, bekerja-kerja, belajar-belajar. Tidak semestinya kita bila tidak belajar di tempat pendidikan yang formal, itu masa depan kita terus. Ya, orang yang belajar di pendidikan formal, alhamdulillah, teruskan. Orang yang memilih madrasah, silakan.
Tapi jangan kita cakap belajar di madrasah. Madrasah mana kau belajar? Madrasah Ubudiyah Ustaz Adam. Habislah kau, dah dalam masa depan. Jangan fikir begitu. Tak tu mau dapat kesenangan satu hari ini bermula daripada sini. Titik tolaknya ialah sabar. Sebab Nabi sabar. Nabi paling sabar apa? Siapa dia Nabi? Nabi yang paling sabar. Nabi yang paling sabar ini dipanggil sebagai nabi-nabi ulul azmi. Tulis nabi-nabi ulul azmi. Ulul azmi. Kenapa mereka dipanggil nabi-nabi ulul azmi? Sebab mereka ni terlalu kuat, terlalu banyak cabaran mereka hadapi. Tentangan mereka hadapi terlalu kuat. Ya, Allah bagi mereka cabaran ni, ya, bukan sembarangan cabaran. Nabi-nabi ulul azmi ni. Nanti masa akan datang kita akan buka tu nabi-nabi ulul azmi ada berapa orang itu. Kita akan buka dia punya kisah. Ya. Irfan pernah dengar nabi-nabi ulul azmi? Pernah dengar? Hah? Siapa nabi-nabi ulul azmi? Nabi Musa. Nabi Musa. Nabi Nuh. Nabi Nuh. Lagi? Nabi Ibrahim. Lagi? Nabi Musa. Lagi? Nabi Isa. Lagi? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama Nabi Nuh. Tengok apa yang Nabi Nuh dapat, ujian daripada Allah, tekanan daripada kaumnya. Nabi Nuh, apa dia? Banjir besar. Nabi Nuh, perjuangan Nabi Nuh membina kapal sehingga kan dia punya, bila dia buat kapal itu, ya, kan dia buat kapal di tanah padang pasir. Padang pasir, dia buat kapal besar. Apa pengikutnya cakap? Apa umat Nabi Nuh cakap? Ni orang gila ni, buat kapal. Mana ada laut di sini? Dikutuk Nabi Nuh. Orang gila apa kau buat begini? Buat kapal cari laut lah, di sini mana ada laut, sini padang pasir. Yang kau buat kapal kenapa? Nabi Nuh senyum. Cuma kalau Nabi Nuh balas. Kalau Nabi Nuh balas, kau tunggulah. Kalau bilang Nabi Nuh, kau tunggulah nanti. Tapi Nabi Nuh senyum. Tuh perjuangan. Akhirnya bila banjir besar datang, Nabi Nuh dan pengikutnya yang taat kepada Allah itu selamat. Taat kepada Allah, selamat. Anak bini Nabi Nuh pun tidak dapat. Anak bini Nabi Nuh kufur, tenggelam. Kemudian siapa Nabi ulul azmi yang kedua? Nabi Ibrahim alaihissalam yang berperang dengan ayahnya. Maksudnya berperang sini berlawan dengan ayahnya. Ayah Nabi Ibrahim ini pengukir berhala. Bila Nabi Ibrahim ini dia bertenda berlawan dengan Namrud, Raja Namrud. Bila Namrud ini, ya, ini gelaran, bukan nama dia. Ya, dibakar Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim baca apa? Apa ayat yang Nabi Ibrahim baca? Ustaz lupa ayat berapa, surah apa, tapi ayatnya Ustaz tahu. Qul ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kamu ambil ini sebagai contoh, ya, ini ayat Al-Qur'annya syifa. Bila kamu demam, ambil ayat. Qul ya nar kuni bardan wa salaman alayya. Sebut nama kamu. Ikhtiar kita. Akhirnya Nabi Ibrahim keluar daripada api yang marah itu dalam keadaan selamat. Allah Ta'ala angkat darjat Nabi Ibrahim. Dan Nabi Ibrahim yang seterusnya Nabi Musa. Nabi Musa berdepan dengan Fir'aun laknatullah. Antara Fir'aun dengan Iblis, mana lebih teruk? Sebab Iblis ni, dia datang dengan Fir'aun. Aun, dia panggil. Aun, boleh tahan kau Aun? Boleh tahan kau? Aku ni samseng-samseng dengan Iblis. Tak berani aku mengaku Tuhan. Tapi Fir'aun, apa dia sebut? Bila dia sudah naik di satu tempat yang tinggi, dia nampak orang tunduk dengan dia. Kemudian apa Fir'aun sebut? Ana rabbukumul a'la. Aku ini Tuhan kamu yang maha tinggi. Siapa menentang Fir'aun masuk dalam neraka yang Fir'aun buat. Tapi bila dia menentang
Nabi Musa. Yang Ustaz pernah cerita dengan kamu bagaimana Nabi Musa ini bila dia berdepan dengan Fir'aun, Allah Ta'ala perintahkan Nabi Musa jalan dengan siapa? Nabi Harun. Kerana apa? Kerana apa? Allah Ta'ala gandingkan Nabi Musa dengan Nabi Harun. Sebab Nabi Musa ini, satu dan mengikut riwayat, Nabi Musa ini gagap kalau bercakap. Gagap dan kasar. Sebab tu Allah Ta'ala perintahkan untuk pergi kepada Fir'aun yang jahat itu. Izhab ila Fir'auna innahu tagha. Pergilah kepada Fir'aun, sesungguhnya dia ni melampau batas. Tapi Allah Ta'ala perintahkan ketika itu qaulan layyina. Berbicara dengan Fir'aun ini qaulan layyina. Berbicara dengan yang lembut. Puji dia apa semua. Sebab Fir'aun keras. Kalau keras jumpa keras, berhambat. Nah, tapi Allah Ta'ala perintahkan Nabi Musa dengan Nabi Harun. Nabi Harun teratur kata-katanya, berhikmah. Apa dia sebut semua cantik. Tapi tengok, orang yang keras ni tetap keras. Akhirnya berlaku pertembungan Nabi Musa dengan Fir'aun dan juga pengikutnya. Dikejar Nabi Musa, masuk ke dalam laut. Allah Ta'ala perintahkan Nabi Musa itu hentak dia punya tongkat. Akhirnya terbelah lautan itu. Nabi Musa lalu dikejar oleh Fir'aun dan juga pasukannya, tentera-tenteranya. Bila lalu sahaja Nabi Musa, selesai Nabi Musa dan juga pengikut-pengikutnya selesai limpas laut daripada itu, limpas, sudah keluar daripada laut itu yang terbelah itu. Akhirnya Allah Ta'ala perintahkan laut itu gulung balik, cantum balik. Mati Fir'aun. Selepas Nabi Musa siapa? Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa tengok bagaimana orang menyembah dia. Menyembah Nabi Isa. Dalam kita, keimanan kita orang-orang Islam, kita wajib beriman kepada Rasul. Nabi Isa ini adalah Rasul. Wajib kita beriman kepada dia. Wajib. Makna kata, kalaulah ada perkataan Nabi Isa di dalam kitab Injil, wajib kita beriman. Sebab bagi kita, dalam keimanan kita orang Islam, Nabi Isa bukan Tuhan. Dia adalah Rasul, manusia biasa seperti kita. Dan terakhirnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad, yang Allah Ta'ala utuskan dia rahmatan lil alamin, membawa rahmat kepada sekalian alam. Tengok hari ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tidak pernah jumpa Nabi. Siapa pernah mimpi jumpa Nabi di sini? Angkat tangan. Lalu pernah mimpi jumpa Nabi? Nanti kita cerita. Best ni. Kita tidak pernah jumpa Nabi. Tapi bagaimana kita boleh taat dengan Nabi itu? Bagaimana kita boleh sayang dengan Nabi? Bagaimana kita boleh rindu dengan Nabi? Bagaimana kita boleh terlalu kasih dengan Nabi? Kita tidak pernah jumpa dia. Tidak pernah. Itulah kehebatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu apa-apa perjuangan, apa-apa yang kita buat, tengok Nabi. Waktu kita belajar ini dalam kehidupan, boleh contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bergelar anak yatim piatu waktu masih kecil. Tengok bagaimana. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bawa Islam, terima Islam. Tengok bagaimana dimusuhi. Tapi bila kejayaan demi kejayaan ada kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, Allah Taala bagi perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu hari ini kita warisi. Kita duduk di majlis ilmu, halaqah-halaqah, usrah semua. Begitulah. Cuma mungkin dalam kaedah yang lain. Tapi matlabatnya tetap satu. Sebab tu kalau kita buat ni sesuatu ni, ya, ilmu yang bermanfaat hari ini Ustaz sampaikan, pahalanya ni dapat kepada kamu, dapat kepada Ustaz, dapat kepada Ustaz punya guru, dapat pula kepada guru punya guru tadi, Ustaz punya guru tadi, dia ada guru lagi, guru, sampailah kebaikan itu daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkait. Waktu kata Nabi, balighu anni walau
ayat. Sampaikanlah olehmu daripadaku walaupun sepotong ayat daripada Nabi. Sebab itulah Ustaz kata awal-awal tadi, perjuangan ini ya, dia menuntut kepada kita untuk sabar, untuk tabah, ya. Apa lagi? Selain sabar dan tabah dalam perjuangan, apa lagi? Bersyukur. Sangat-sangat bersyukur bila Allah Ta'ala pilih kita duduk dalam kelompok orang yang cintakan ilmu. Duduk dalam kelompok orang yang cintakan ilmu. Ya, di sini kami ajar kamu, ya, ilmu-ilmu mengenal Tuhan, mengenal Allah, mengenal Rasulnya, mengenal agama. Di sini diajar. Ya, tidak pernah kami ajar kamu sesuatu benda yang salah. Malah kalau ada kami nampak yang salah, kami perbetulkan, kami jernihkan. Begitu sifat kita. Sebab tu, ya, dalam menuntut ilmu ni pentingnya, Ustaz kata tadi, tabah, sabar, syukur. Orang lain berpusu-pusu nak masuk ke sini, bukan kerana keistimewaan madrasah ini semata-mata, tapi cuba tengok, ya, cuba tengok manfaat dunia akhirat yang kamu dapat. Manfaat dunia akhirat yang kamu dapat. Manfaat dunia mungkin kamu tidak merasa kesusahan seperti orang lain, kerana di sini kamu dijaga. Waktu makan, makan. Waktu minum, minum. Ada orang bagi sedekah, sama-sama menikmati. Ya. Waktu tidur, tidur. Ada orang lain makan pun sangat dikawal. Mau tidur pun tidak selesa. Di sini walaupun tidak mewah tapi selesa. Waktu kena bersyukur. Bila sudah bersyukur, kena hargai. Bukan sekadar kamu, tapi kepada orang tua kamu juga kena bersyukur. Benda-benda begini kena disyukuri. Jadi bila sudah sebagai seorang penuntut ilmu, dia sudah dapat senjata itu, peluru itu, bila nanti masanya dia bertempur dengan masyarakat, keluarkan peluru itu. Paham maksud Ustaz? Keluarkan peluru itu. Ini yang kamu dapat sepanjang berada di madrasah ini. Ini dipanggil madrasah kehidupan. Ya. Bila nanti kamu berjuang, bila masa kamu berjuang nanti, kadang-kala kita ni jadi susah. Hidup kita susah, memang susah. Kadang susah tak makan, susah mau makan. Waktu dalam perjuangan susah mau makan. Tapi latihannya di sini. Apa latihannya? Berpuasa. Nih. Sakit kepala orang fitnah. Kalau orang yang tidak ada latihan yang kuat, bila dia kena fitnah, macam mana dia mau mengadu? Macam mana dia mau serahkan itu? Jiwanya ni sakit di fitnah, macam mana? Tapi kita yang belajar di madrasah, latihannya kita ada tahajud. Bila kita rasa susah, tahajud, minta kepada Allah. Waktu itu Allah paling besar, letak Allah paling besar dalam hidup kita. Masalah kita ni jadi kecil. Kecil, tapi siapa yang letak masalah dunianya lebih besar daripada Allah, Allah akan lebih tambah masalahnya tu lebih besar daripada segala-galanya, sehingga dia tidak nampak ruang untuk dia keluar daripada masalah. Ni, orang yang selalu kejar dunia ni. Dunia semua, duit, ini duit, mau ini duit. Tiba-tiba Allah Ta'ala tidak ada dalam, langsung tidak ada dalam hidupnya. Allah Ta'ala bagi tambah beban. Tapi kalau kita letak Allah, sikit-sikit kita Allah, biarlah kita manja dengan Allah. Orang bilang kamu ni terlampau manja dengan Allah, biarlah. Sikit-sikit bilang minta dengan Allah, biarlah. Mau minta dengan siapa lagi? Mau minta dengan Ustaz Adam, kadang-kadang bukan dibagi. Minta dengan Allah. Pertolongan Allah ini cepat atau lambat, ya. Cepat atau lambat itu bukan ukurannya, tapi pastinya akan datang pada waktu yang tepat pertolongan Allah. Sebab tu disinilah pentingnya. Kamu kalau tidak ada buat apa-apa duduk di madrasah, tengok balik kitab-kitab. Banyak kitab disediakan di sini, kamu tengok. Ya. Ustaz meletak kepercayaan yang penuh kepada kamu untuk satu hari nanti meneruskan perjuangan di madrasah ini. Andai satu hari nanti Ustaz sudah tidak ada di dunia, jangan matikan madrasah Ubudiah ini bersama-sama matinya Ustaz, jangan. Andai Ustaz mati, teruskan.
Kekalkan nama ini, Madrasah Ubudiyah wal Mas'uliyah ini, kekalkan. Jangan bila ustaz mati madrasah. Tak mau. Teruskan perjuangan. Biar ustaz dalam tanah itu, dalam kubur itu, dapat dia punya pahala. Sediakan satu tempat, ustaz sudah sediakan tempat untuk orang belajar. Sebab apa ustaz buat? Sebab ustaz melalui kehidupan seperti kamu. Sebab itu juga ustaz mau kamu lalui apa yang ustaz lalui. Mana boleh ustaz lalui sendiri? Ya. Dan ingat, ya, asas kita dalam kita berjuang, untuk kehidupan satu hari nanti, asas paling penting adalah agama. Ad-dinun nasihah, kata Nabi. Ad-dinun nasihah. Agama itu adalah nasihat. Bila berlaku pertembungan, bila berlaku sesuatu permasalahan, ingat, ad-dinun nasihat. Agama ini nasihat. Sebagai contoh, bertemulah apa-apa masalah, ingat, balik kepada agama. Adakah agama mengatakan tentang ini? Kalau ada, ambil. Adakah agama kata ini jangan buat, ini jangan buat? Kalau ada, ambil. Itu sebab agama ini sebagai nasihat. Sebab apa? Ciri-ciri agama itu, tengok. Ciri-ciri agama yang ada dalam diri kita. Pakai kopiah. Maukah kita pakai kopiah pergi tempat-tempat yang teruk? Mau? Malu kita sebab ni kita bawa. Ni simbol dia. Simbol agama. Ya? Apa-apa masalah, balik kepada agama. Sebab itu, di sini ambil peluang untuk kamu pelajari, untuk betul-betul kamu rasai. Ya, anggap ini sebagai waktu kamu untuk direkrut. Ya, ambil peluang belajar, ambil peluang memperbaiki diri, ambil peluang untuk sebanyak-banyaknya apa yang ada di sini. Ya, InsyaAllah satu hari nanti, bila ditakdirkan Allah, kamu yang ambil baton perjuangan ustaz, kamu tahu apa yang mau buat. Bila satu hari nanti kamu berada di hadapan ini untuk berkuliah, kamu akan tahu. Bila ada pelajar-pelajar masuk nanti, kamu akan ingat, oh, dulu masa aku belajar ada satu orang budak begini juga perangainya ni. Jadi bila kamu jadi guru, kamu tahu macam mana. Ada satu orang pelajar perangainya begini, kamu tahu, oh ini rupanya dulu aku belajar, ustaz ajar aku begini. Itu dia. Ya. Jadi gunakan kesempatan berada di sini, terutama kesempatan waktu muda sebelum tiba waktu tua. Waktu tua semua tidak boleh apa-apa. Nak sujud susah. Tengok berapa ramai orang tua datang ke solat ke masjid, dia solat di atas kerusi, dia hilang nikmat sujud. Dia datang ke masjid tapi hilang nikmat sujud. Berbanding kita masih muda, kita masih boleh angkat takbir, masih boleh rukuk, masih boleh sujud. Itu nikmat. Jangan waktu kita masih muda, nikmat sujud kita tidak buat, nikmat angkat takbir kita tidak buat, nikmat duduk berwirid kita tidak buat. Bila kita sudah tua, Allah Ta'ala datangkan sakit, kita dengar azan mau ke masjid, ketika itu berat. Datang terfikir dalam kepala otak kita, aku ni waktu senang kan aku pergi masjid, sudah aku tua ni aku mau pergi masjid, oi malunya aku. Itu satu perasaan. Tapi waktu muda, rajinkan, lazimkan diri pergi masjid, lazimkan diri hadir majlis-majlis ilmu. InsyaAllah benda ni bila terbiasa, kamu akan bawa benda ni sehingga ketua dan sehingga kamu mati. Kalaulah rezeki mati ketika solat, siapa tidak mau? Mati ketika solat, siapa yang tidak mau? Kemuliaan paling besar dalam hidup manusia, mati ketika menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika sedang sujud itu, sedang menyerahkan kehidupan kepada Allah, dipanggil Allah Ta'ala, mati kita. Kemuliaan. Ya, mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pagi ini sebenarnya untuk kamu, grab dalam jiwa kamu, letak dalam jiwa. Ini peluru yang Ustaz bagi, satu hari nanti keluarkan. Ustaz doakan mudah-mudahan anak-anak santri Madrasah Ubudiyah wal Mas'uliyah ini akan terus kuat, akan terus tahan uji, tahan banting, terus berada di sini, ya, untuk kita menghabiskan sisa-sisa kehidupan kita, terutama waktu kita masih muda ini. Allah Ta'ala bagi kita peluang, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala merahmati kita semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Musa